Langkawi sekali lagi mencipta sejarah apabila dipilih menjadi lokasi pertama pelaksanaan projek demonstrasi 5G/5GDP. 5GDP di bawah Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia Malaysia MCMC itu memakan masa selama 6 bulan sejak mula dilaksana Oktober tahun lalu. Menurut pengarah kanan bahagian teknologi dan standar MCMC, Dr. Ahmad Nasaruddin Atikullah Fakrullah, 8 syarikat telekomunikasi komited menjalankan 5GDP dengan pelaburan RM143 juta. Kita ketengahkan ataupun kita ingin experience melalui teknologi 5G ini ialah dari sudut use cases. Use cases ini dia bukan semata-mata tentang penggunaan telefon. Kita ketengahkan dari segi di mana aplikasi-aplikasi ini boleh digunakan merentasi beberapa vertikal atau kita panggil industri verticals. Beliau menjelaskan perkara itu di 5G Command Center, 5GCC, Pejabat Daerah Langkawi. Teknologi 5G dipadamkan dengan 9 vertikal iaitu industri pertanian, industri kesihatan, hiburan dan media, pendidikan, sektor perubatan, sektor minyak dan gas, bandar pintar, industri pengangkutan serta industri pelancongan. Beliau menambah dengan keupayaan teknologi 5G, kadar internet juga berkelajuan tinggi sehingga 10 kali ganda berbanding teknologi 4G sedia ada. Faedah daripada teknologi 5G ini juga kita dapat tengok kat mana di mana vertikal-vertikal economic vertical dapat memanfaatkan teknologi 5G ini untuk kegunaan mereka dan meningkatkan productivity sebagai contoh end of the day to improve quality kehidupan atau quality of life. Persiapan akhir sedang lancar dijalankan sebelum Perdana Menteri mengadakan lawatan esok.